melanda di seluruh dunia. Ianya merupakan satu cabaran dan dugaan bagi pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan pada tahun ini kerana mereka perlu belajar secara dadanian setelah sekolah diadakan tutup. Justru itu, Puan Syafuddin bin Al-Husin telah bersuara memberikan tips-tips dan sokongan kepada pelajar-pelajar di Malaysia. Okay, terutamanya cikgu mengambil kesempatan sini untuk mengucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh kepada pelajar Terengganu, murid-murid Terengganu, yang terutamanya mereka yang akan mengambil peperiksaan SPM dan STP. Ini merupakan satu pandemik COVID-19 yang tidak pernah berlaku kepada dunia, dan ia merupakan satu cabaran kepada murid-murid SPM dan juga STP kerana mereka terpaksa belajar selama 2 tahun. Dan mereka juga sebenarnya akan menduduki peperiksaan pada tahun yang berlainan. Ini tidak pernah berlaku selama ini. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, sudah tentulah setelah mereka ketinggalan selama 3 bulan, maka mereka kena kejar balik apa yang mereka telah ketinggalan. Dan sebelum ini mereka belajar secara online, pelajaran dalam talian, dan sekarang mereka berkesempatan untuk belajar secara face to face dengan cikgu. Cikgu harapkan ada beberapa perkara lah cikgu harapkan kepada murid-murid Terengganu, terutamanya mereka yang mengambil SPM dan STP. Yang pertama, mereka kena kejar dengan cepat apa yang mereka telah ketinggalan. Yang kedua, mereka sepatutnya telah menyediakan soalan-soalan yang banyak kepada guru mereka tentang apa yang mereka tidak faham semasa mereka belajar secara dalam talian. Dan pada masa sama mereka terpaksa membuat persediaan lebih awal. Kalau sebelum ini mereka ada preparation persediaan yang berperingkat-peringkat yang disediakan, tapi sekarang ini kita terpaksa mengejar, maka sudah tentulah persediaan awal perlu dibuat dengan segera. Dan yang paling penting sekali, yang keempat, ialah mereka memberi tumpuanlah kepada pembelajaran face to face ini, kerana dengan tumpuan saja mereka dapat cover up, mereka dapat mengamalkan apa yang mereka telah ketinggalan itu. Jadi itu yang paling penting. Dan yang paling penting sekali juga pada mereka ialah mereka terpaksa membuat ulang kaji lah. Jadi jika mereka tidak membuat kaji, ini prinsip cikgu, sebenarnya cikgu bercakap ini boleh digunakan pada bila-bila masa, SATTU. Selalu cikgu kata SA ialah sedia awal, itu yang cikgu maksudkan tadi. T ialah tumpuan, T yang kedua ialah tanya, dan U ialah ulang kaji. Jadi itu yang sepatutnya murid-murid SPM dan juga STP Terengganu buat, insyaAllah. Percayalah, dalam keadaan dalam dunia diuji oleh pandemik COVID-19 ini, kita bergantung kepada Allah, kita bergantung kepada Tuhan. Maka seharusnya kita menjaga hubungan dengan Tuhan, dengan Allah ini sebaik mungkin, supaya Allah sayang pada kita. Maka insyaAllah kita akan mendapat apa yang kita impikan. Dan yang akhir sekali ialah menjaga hubungan dengan manusia lah. Hubungan dengan manusia, iaitu menjaga hubungan dengan ibu bapa mereka, menjaga hubungan dengan guru-guru, rakan-rakan. Kerana dengan restu daripada manusia ataupun dengan restu daripada kelompok manusia yang mereka berhubungan ini, maka insyaAllah mereka akan menjadi yang terbaik dalam hidup mereka. Mereka akan membuat kesilapan, mereka akan jatuh dan mereka perlu bangkit. Semua manusia, tidak ada manusia yang tidak membuat kesilapan. Tidak ada manusia yang berjaya di muka bumi ini tidak merasai kegagalan. Jadi kegagalan merupakan satu proses pandemik pembelajaran, dan pengalaman merupakan satu perkara yang menyebabkan kita berjaya menyutrakan kehidupan kita dengan baik. Jadi gunakanlah peluang ini sebaik mungkin. Cikgu tahu mereka sangat tertekan, mereka sangat mengalami stres lah, kerana ini perkara yang tidak pernah berlaku mereka. Jadi cikgu doakan mereka akan berjaya di dunia dan akhirat. Amin. Sama-sama kita memerangi pandemik ini. Kita jaga jarak kita jaga kita. Sekian dari saya, Fatih.